Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Salam Kaizen Continuous Improvement. Hari ini cikgu akan kongsikan sejarah tingkatan 4 KSSM di bawah tajuk Bab 5 Persekutuan Tanah Melayu 1948. Jom kita lihat slide yang seterusnya. Kita akan bincangkan tentang 5.1 iaitu latar belakang penubuhan Persekutuan Tanah Melayu 1948, iaitu Persekutuan Tanah Melayu telah diperkenalkan bagi menggantikan Malayan Union 1946 yang telah ditolak oleh penduduk tempatan. Itu kamu telah pelajari dalam bab yang sebelum ini. Sebuah jawatan kuasa kerja telah dibentuk untuk merangka Perjanjian Persekutuan Tanah Melayu. Di samping itu, terdapat juga golongan yang mencadangkan perlembagaan alternatif yang dinamakan Perlembagaan Rakyat. Slide yang seterusnya, penubuhan jawatan kuasa kerja yang telah ditubuhkan pada 25 Julai 1946. Dan lihat kepada matlamat penubuhan, iaitu membincangkan asas Perjanjian Persekutuan Tanah Melayu 1948. Kita lihat kepada ahli jawatan kuasa kerja, iaitu terdiri daripada Wakil Kerajaan British, Wakil UMNO dan Wakil Raja-Raja Melayu. Jadi, ini adalah ahli-ahli jawatan kuasa kerja yang telah dilantik oleh British. Seterusnya, kita lihat kepada wakil kerajaan British sendiri, iaitu diketuai oleh Ketua Setiausaha Malayan Union, A.T. Newbold. Ini untuk pengetahuan kamu je. Peguam Negara Malayan Union, K.K. O'Connor, Setiausaha Keuangan. Dan seterusnya kepada setiausaha iaitu DC Waterston. Kita lihat kepada wakil UMNO iaitu gambar yang tertera adalah Dato' Ong Jaafar, Dato' Abdul Rahman Muhammad Yassin, Haji Megat Yunus. Dan kita lihat apakah maksud persekutuan. Persekutuan bermaksud gabungan beberapa buah negeri di bawah satu unit pentadbiran, iaitu pentadbiran kerajaan persekutuan dibahagi kepada dua, iaitu kerajaan pusat dan kerajaan negeri. Seterusnya, wakil Raja-Raja Melayu, iaitu kita lihat yang pertama adalah wakil daripada kerajaan Perak, wakil daripada Raja Selangor, Setiausaha Kerajaan Kedah dan Datuk Seri Setia Raja Kelantan iaitu Datuk Nik Ahmad Kamil Mahmud. Yang lain-lain tu kita boleh rujuklah senarai yang telah diberi. Okey. Seterusnya terdapat pegawai pemerhati dan penasihat undang-undang dalam jawatan kuasa kerja iaitu penasihat kepada Raja-Raja Melayu adalah Theodore Adams, penasihat undang-undang UMNO Roland Bradell dan pemerhati wakil Gubernur General iaitu Rab Horn. Kita lihat kepada yang seterusnya. Di bawah topik gerakan nasionalis Melayu Radikal. Golongan nasionalis Melayu Radikal membidas atau membantah kerajaan British kerana menjalankan perundingan secara tertutup dengan UMNO dan mengetepikan PKMM daripada jawatan kuasa kerja tersebut. Jadi, golongan nasionalis Melayu ini telah bergabung dan membentuk Pusat Tenaga Rakyat iaitu PUTERA. Berikut adalah Gabungan PUTERA dan kita lihat kepada yang pertama iaitu Parti Kebangsaan Melayu Melaya PKMM yang saya sebut tadi yang diketuai oleh Dr. Burhanuddin Helmi dan seterusnya Angkatan Pemuda Insaf iaitu singkatannya API dan diketuai oleh Ahmad Bustamam.
Gabungan putera yang berikutnya adalah daripada Gerakan Angkatan Muda atau singkatannya GERAM yang diketuai oleh Abdul Samad Ismail dan Aziz Ishak. Seterusnya, gabungan putera adalah daripada Hizbul Muslimin diketuai oleh Abu Bakar Al-Bakir dan Barisan Tani Melaya ataupun singkatannya BATAS diketuai oleh Musa Ahmad dan Angkatan Wanita Sedar atau singkatannya AWAS diketuai oleh Samsiah Fakih. Kita lihat kepada sumbangan Nasionalis Melayu Radikal, iaitu golongan Nasionalis Melayu Radikal telah memperjuangkan kemerdekaan sejak penghujung tahun 1930-an. Matlamat perjuangannya adalah yang pertama, membebaskan tanah air daripada penjajahan, menyatukan seluruh tanah Melayu, enggan berkompromi dengan penjajah untuk mencapai kemerdekaan, memperjuangkan hak semua kaum dalam sebuah negara dan memberikan penekanan kepada kebebasan hak bersuara, berhimpun dan menerbitkan akhbar. Kita lihat kepada Ahmad Bustamam telah menerbitkan akhbar Suara Rakyat, iaitu satu wadah atau medium yang membuka minda rakyat ke arah idea ingin bebas dan merdeka. Fahaman kebangsaan yang diperjuangkan oleh golongan ini mudah diterima oleh sesetengah rakyat. PKMM berjaya menubuhkan cawangan di seluruh negeri Perak, Hulu Langat, Selangor dan Temerloh Pahang. Jumlah keahlian pula telah dianggarkan melebihi 53,000 orang. Kita lihat pula kepada sumbangan Nasionalis Melayu Radikal, iaitu mereka telah memperjuangkan pembelaan terhadap ketidakadilan, berjuang berdasarkan prinsip dan falsafah, dan para pejuang ini bukan sekadar menjadi tokoh setempat tetapi melangkaui jarak sempadan dan kenegerian sehingga digelar tokoh politik nasional. Bagaimana datangnya istilah radikal yang digunakan oleh British kepada golongan nasionalis ini? Istilah radikal ini digunakan kerana menunjukkan nasionalis Melayu berani menentang British secara terbuka dan ini telah membangkitkan perasaan anti-British dalam penulisan. Kita lihat kepada Ahmad Bustamam juga menulis dalam bukunya Testament Politik Angkatan Pemuda Insaf yang telah menyatakan secara tegas bahawa mereka menentang penjajah British kerana British bertindak menindas golongan Nasionalis Melayu Radikal dan golongan ini terpaksa berhadapan dengan pelbagai bentuk penindasan daripada British. Ini dibuktikan daripada ucapan Timbalan Perdana Menteri Malaysia pada 1970-an hingga 1973, iaitu Dr. Ismail Abdul Rahman telah menyatakan bahawa sekalipun kemerdekaan telah dicapai oleh golongan moderate ataupun golongan sederhana, tetapi sejarah telah membuktikan bahawa golongan nasionalis radikal juga telah memberikan sumbangan terhadap pencapaian kemerdekaan negara kita. Ucapan ini adalah bersempena dengan penerimaan ijazah kehormat doktor undang-undang di Convocation USM pada 1973. Demikian saja perkongsian saya untuk hari ini di bawah tajuk 5.1 Latar Belakang Penubuhan Persekutuan Tanah Melayu 1948. Semoga perkongsian ini memberi manfaat kepada murid-murid semua. Kita jumpa lagi dalam video yang seterusnya. Jangan lupa subscribe, like dan sharekan video ini untuk menerima info terkini channel CM Kaizen. Semoga berjumpa dalam video yang seterusnya. Salam Kaizen, Continuous Improvement.